Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Okay guys, so hari ni Arif nak tunjuk kat korang koleksi casing telefon Arif. Arif gunakan iPhone 7 Plus. Arif guna phone ni daripada bulan April 2019 sampailah Disember 2020. Arif ada lagi phone case sebenarnya, tapi banyak yang dah, ada yang dah rosak, ada yang dah kotor, so Arif dah buang. So ni je yang tinggal. Total phone case Arif ada 15. So Arif akan tunjuk kat korang satu persatu. Dah dekat bawah kat atas meja ni, ada yang Arif beli dekat Shopee, ada yang orang bagi, ada yang Arif beli kat kedai-kedai telefon. So yeah, let's get started. Cik. So phone case yang pertama yang Arif ada ni dia. Ni Arif baru beli, tak buka lagi. Arif beli ni dekat Shopee. Tada, ni dia. Casing cermin. Ni cermin tau. Menarik kan, cantik kan. So kat sini dia macam cermin. Korang boleh ni. Haa, tadi nampak tak? So kat sini korang boleh ni letak, apa, tengok muka sendiri. Tu dia. Arif beli phone case ni sebab Arif ada nampak seorang YouTuber tu pakai. So Arif rasa macam menarik, so Arif belilah. Dia ada plastik sebenarnya, tapi Arif dah buka dah sebelum ni. Ya, tu dia. Okay, yang kedua Arif ada casing juga. Ni pun sama juga, baru beli belum pakai. Okay, jadi kita tengok. Ya, yeah. Haa, ni dia. Dia warna hijau. Nampak tak? Haa, tu dia. Nampak kan? Haa, tu dia. Dia warna hijau turquoise. Macam ada awan-awan. Lepas tu dia bunyi ni lembut. Serius lembut. Dia macam, tak tahulah kain apa tu, tapi sedap lah. Cantik kan? So ada beli kat Shopee juga. Banyak daripada Shopee je ada beli. Yang ketiga Arif ada casing ni ha. Tada, ni. Yang ni pun paling lama, case ni paling lama Arif pakai. Dia tahan. Dia tahan, lepas tu warna dia pun still cantik lagi. Kan tak turun-turun. Biasanya kalau phone kita pakai casing, dia mesti kan jadi warna kuning-kuning kat sini tu tak? Tapi yang ni, casing dia mesti cantik. Guys, Arif terlupa nak bagi tahu yang bulat tu sebenarnya dia boleh jadikan stand. Ha, dia boleh tarik, lepas tu dia boleh jadikan stand. Tapi Arif lupa nak tunjuk. Okay, jom sambung tengok video. Balik. Ya, sekejap eh. Okay. Lighting tak ada. Dah nak hujan. Okay, sekejap. Aduh, okay. Lepas tu, casing yang keempat. Arif ada casing ni. Dia warna-warni, ada warna biru, ada warna purple. Cantik. Arif beli ni dekat kedai telefon. Tapi Arif tak ingat kat mana. Lama-lama juga dia pakai. Lepas tu dia pun cantik juga. Dia tak kuning, dia tak kotor. Okay. Lepas tu, Arif ada casing yang ini. Haa, ni dia. Ni apa? Haa, ni dia. Yang ni ada dapat hadiah. Hadiah birthday tahun lepas. Kasih Arif bagi. Dia timbul. Dia tu. Cantik kan? Ini apa tah? Aku tak ingat je nama dia. Pun cantik juga. Dia 3D sebab dia ada timbul dekat sini. Haa, warna kelabu. Okay, lepas tu Arif ada casing ni. Haa, ni dia. We Bear Bears. Yang ni pun Arif dapat hadiah juga daripada kawan Arif, Amir. Dia yang bagi, birthday Arif tahun lepas. Dah gelap. Dah nak hujan, lighting tak ada. Okay, tak apa, teruskan. Okay, lepas tu Arif ada casing ini ha. Yang ni pun Arif beli dekat Shopee juga. Warna oranye. Lepas tu dia punya ni boleh tutup. Sekejap eh. Tada, ni dia. Alamak, hujan. Kejap. Haa, okay. Okay ke? Lighting. Okay lah kot. Okay, lepas tu Arif ada casing ni. Yang ni Arif beli kat kedai telefon juga. Arif tak ingat nama kedai tu apa. Dia cantik. Sebab, tapi atas ni dah calar-calar. Ya, tapi bawah dia cantik. Tapi tu lah. Tepi dia, sebab kotor. Design ni lawa, cuma tu lah. Dia dah apa tu?
dah calar kat sini dengan dah kotor-kotor sikit. Okay, lepas tu kalau ada hujan, mesti korang dengar hujan kan? Okay, takpelah. Okay, good rating. Okay lah kot. Kalau dengar bunyi hujan tu, sorry lah eh. Okay, lepas tu Arif ada casing ni. Yang ni pun Arif beli dekat Shopee juga. Dia ada line. Nanti cantik juga, dia tahan juga. Sebab dia tak foto. Lama juga Arif pakai, warna hitam sama dengan baju. Okay. Lepas tu yang ni pun sama juga design dia. Cuma dia dah ada kotor-kotor sikit. Tapi tak apa. Eh, dua ni daripada kedai yang sama, design yang sama, cuma warna je lain. Ya. Okay, lepas tu yang ni, ni korang tahu kalau korang tengok video pertama hari yang buat Ego Farmer Birthday. Ya, korang tahulah. Yang ni pun ada dapat hadiah. Kawan hari bagi, baru je bagi. Ya, birthday 2020. Kalau korang belum tengok video tu, korang boleh tengok, okay. Ini dia nama CDG. Ya, logo tu cantik juga. Lepas tu okay, lepas tu Arif ada casing. Ni dia. Tada. We Bear Bear juga. Yang ni pun ada dapat daripada cousin Arif. Dia bagi. Tapi warna putih kan. Warna putih dia. Sebab kotor, Arif takut nak pakai. Tapi ada kotor sikit-sikit. So Arif simpan sebab Arif takut. Okay, dia bertambah-tambah teruk lagi. Sebab warna putih kan sebab kotor. Tapi cantik. Tapi cong je kan. Ya. Rating dah tak ada sebab hujan. Aduh. Takpelah, kita teruskan je lah. Kalau dengar bunyi hujan tu, sorry lah. Okay, lepas tu Arif ada casing yang ni. Ini ada beli dekat Qnet. Dia cantik sebab dia ada lubang-lubang kat sini. Nampak macam unik. Arif beli warna apa ni? Warna silver. Ha, silver. Okay lah, cantik lah juga. Lama juga Arif pakai casing ni. Lepas tu Arif ada casing lagi warna ni, warna coklat. Arif beli ni sebab Arif suka warna dia, warna brown. Tapi Arif, tapi ni ha, ada gambar ni ha pula, Jerry. Tapi takpelah, Arif beli ni sebab Arif suka warna dia sebenarnya. Okay lah kan. Lepas tu last kali Arif ada casing yang ni. Yang ini dan ni daripada apa tu, cerita Monster University tu. Warna dia je Arif suka sebab macam warna biru-biru. Warna dia biru-biru sikit kan. Okay, ada beli. Mesti dia ada ni ha. Apa ni nama ni? Su Suli. Apa tah nama dia? Ha, ni dia warna biru. Cantik juga casing ni. So ya, ni lah casing yang terakhir. Yo, yang ni dia sama, sama design. Tapi ada beli dekat tempat berbeza. Ni ada beli dekat Qmax. Yang ni ada beli dekat Shopee. Tapi dia samalah. Design ni sama. Apa tu dia punya material ni sama. Cuma kedai yang berbeza. Ha, ni dekat Qmax, yang ni dekat Shopee. Okay, itu je lah koleksi-koleksi phone case yang ada daripada Arif guna daripada tahun 2019 sampai 2020. Daripada bulan April 2019 sampailah Disember 2020. Haa, tu dia. Lighting pun dah tak ada dah. Tadi okay waktu shoot tapi tiba-tiba nak hujan. So, kalau korang dengar banyak hujan tu, sorry lah eh. Okay, so yang mana-mana casing yang ada beli dekat Shopee tu, korang boleh tengok link dekat description box down below daripada letak kalau korang nak beli. Okey lah, itu je lah video untuk hari ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan subscribe. Jangan lupa like, comment, share and follow Instagram Arif. Okay, bye.